Pelarasan tarif air bagi Semenanjung dan wilayah Persekutuan Labuan yang berkuat kuasa pada 1 Februari ini akan memastikan tahap perkhidmatan bekalan air yang lebih baik kepada pengguna di negeri terbabit. Menurut Suruhanjaya Perkhidmatan Air Negara SPAN, kenaikan tersebut mampu menjamin kemampanan industri perkhidmatan air dalam jangka panjang. Perkara ini turut disambut baik oleh Exco Kerja Raya, Infrastruktur Air dan Pembangunan Luar Bandar Negeri Kelantan, Datuk Dr. Izzani Hussein. Jelas beliau ia bakal memberi kesan langsung terhadap kualiti perkhidmatan kepada pengguna, termasuk menangani gangguan bekalan dan aduan berkaitan masalah bekalan air. Dengan adanya pelarasan tarif ini akan dapat membantu kita dari segi tadi sebagaimana yang saya cakap tadi, membantu AKSB dalam menguruskan bekalan air di Kelantan dengan dapat kita memberi yang terbaik dengan sedikit pendapatan daripada pelarasan tarif, kita akan dapat meningkatkan servis kita kepada pengguna di negeri Kelantan, insyaAllah.